semua, saya Cikgu Joti. Oke, untuk hari ini Cikgu ingin memberi penerangan tentang pengertian sejarah. Oke, bila kamu belajar sejarah, pengertian sejarah itu sangat penting untuk diketahui. Sebab apa? Sebab sejarah itu sangat penting. Dan untuk hari ini kita nak tengok pengertian sejarah secara umum, iaitu maksud sejarah dari segi bahasa. Okey, pertama kita tengok dari segi bahasa Melayu. Okey, dalam bahasa Melayu, sejarah itu berasal daripada perkataan Arab dan sebutannya ialah sajaratun. Okey, apa maksud sajaratun? Sajaratun ialah bererti pokok. Okey, dan juga ada penambahan mengatakan bahawa asal usul dan juga keturunan. Okey, itu juga merupakan maksud bagi sejarah dalam bahasa Melayu. Dan kita tengok lagi iaitu dalam bahasa English. Okey, bila sebut dalam bahasa English, perkataan sejarah iaitu history. Dan history itu berasal daripada perkataan Yunani, ya. Okey, dan apa maksud history? Okey, history maksudnya ialah sejarah tentang seseorang. Maksudnya mengisahkan tentang, menceritakan tentang seseorang. Okey, dan juga ada penambahan iaitu historia. Okey, historia bermaksud penyelidikan. Okey, dan kita tengok lagi iaitu dalam Kamus Dewan. Okey, maksud sejarah dalam Kamus Dewan dan juga didefinisikan sebagai asal usul keturunan dan juga peristiwa yang benar-benar berlaku. Okey, dan juga kajian pengetahuan tentang peristiwa masa lalu. Okey, maksudnya sejarah itu, maksudnya sejarah ialah satu maklumat yang kita dapat dengan adanya bukti. Okey, itulah yang nak simpulkan di sini, iaitu pengertian sejarah. Okey, so saya berharap yang ini akan berguna untuk anda, ya. Okey, terima kasih.